Udah tarik, tarik ikannya, tarik, tarik. Wow, taruh di keranjang. Taruh di keranjang, dapat warna biru. Lagi, lagi. Sini, sini, pancingin sini. Deketin, deketin. Dapat ikan warna apa ini? Kuning. Warna kuning. Sini, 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 belah sini lagi. Ini ikan ini. Sini arahin, ayo, ayo arahin. Jadi mancing. Kereta. Hei, ikannya mana? Mancing lagi teman-teman. Lu lihat yang mancing banyak tuh.